Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian baik-baik saja dan dilancarkan semua rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, di video kali ini gua akan membahas ada salah satu tokoh Melayu di Malaysia yang mempertanyakan kenapa bahasa Melayu di Malaysia itu asing di negaranya sendiri ya. Itu ya ibaratnya kayak apa ya, bahasa Indonesia tapi rakyatnya tidak menggunakan bahasa Indonesia, kan itu rada aneh kan ya. Nah, ini ada tokoh Malaysia yang mempertanyakan itu ya. Kenapa bahasa Melayu menjadi asing di Malaysia sendiri itu? Iya, kenapa ya? Oke, langsung saja kita tonton videonya teman-teman. Tapi sebelum itu kalian subscribe dulu channel The Wanderer ya. Link ada di deskripsi video. Kalian jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Dan langsung saja kita ke videonya teman-teman. Oke, let's go. Malaysia memiliki sejarah politik yang kompleks, di mana isu liberalisme dan persatuan etnis, terutama antara masyarakat Cina dan Melayu, memainkan peran kunci. Pertentangan antara pandangan liberal dan konservatif terus berkembang, memengaruhi kebijakan dan dinamika sosial. Hubungan antara komunitas Cina dan Melayu, dua kelompok etnis terbesar di Malaysia, menjadi fokus perdebatan dan upaya membangun persatuan di negara tersebut. Jadi di Malaysia tuh banyak etnis Cinanya juga teman-teman. Mengungkapkan kekecewaannya tentang situasi Malaysia saat ini, dan di cuplikan video berikut Mahathir pernah mengatakan Malaysia lebih liberal dan punya sekolah Cina daripada negara lain pada tahun 2001 yang lalu. Tidak ada sekolah Cina Pak Tomat. Tidak ada sekolah Cina di Filipina. Iya Tidak kah? ada sekolah Cina di negeri Siam. Iya kah, nggak ada? Tidak ada di Burma. Tidak ada di Cambodia. Tidak ada di Vietnam. Di Laos. Iya kah? Vietnam itu banyak loh Chinese-nya loh. Tidak ada di England. Masa nggak ada ya? Tidak ada di New Zealand. Tidak ada di Amerika. Tidak ada di Kanada. Hanya yang diadakan ialah di Malaysia. Pertama dengan Bubble Crumbs. Dengan pembiayaan kerajaan sendiri. Wow. Oh, cuma ada di Malaysia ya? Ini Mat Saleh ni. Mak Saleh daripada Australia. Dalam mesyuarat agung ini dia orang datang nak tengok kita. Tengoklah. Siapa lebih adil, dia ataupun kita? Kenapa dia tak benar sekolah Cina didirikan di Australia sedangkan bilangan orang Cina sudah begitu ramai? Kenapa nak tentukan semua orang yang duduk di Australia cakap Strain? Strain tu bahasa orang putih, bahasa English Australia lah, Strain. Dia tak tahu kata the rain in Spain falls mainly in the plain. Dia kata the rain in Spain falls mainly in the plain. Pak Tomat. Kita orang Melayu kata Pidato. it is a good day today. Oke. Dia kata it is a good day to die. Ini Memang semua orang Cina yang duduk di sana kena belajar cakap Strain ni. memang jago lah Balik sini bunyi, Malaysia apa ya? die to die. Bahasa Inggris, pakai bahasa Inggris. Kenapa? Kenapa paksa orang ini belajar bahasa Inggeris? Biarlah mereka ada sekolah-sekolah Cina di sana dibiayai oleh kerajaan. Mereka tidak. Kononnya mereka begitu demokratik, begitu liberal. Tapi Malaysia kita benar. Kita beri segala-galanya kepada kaum Cina. Inilah negara yang begitu liberal sekali.
Seperti itulah perkataan Mahathir ketika sewaktu ia menjadi Perdana Menteri. Namun ada orang Malaysia beretnis Cina. Ia menyampaikan bahwa Lee Kuan Yew, mantan Perdana Menteri Singapura, pernah mengatakan penghapusan sekolah Cina. Dan juga ia membandingkan Indonesia, Singapura, dan Thailand. Dibandingkan sama Indonesia ya. Kenapa saya cakap orang Melayu adalah orang paling tidak resis di dunia ni? Saya pernah buat satu video. Oh, tidak resis. Ada kaum yang sokong, ada kaum yang tidak sokong dan nampak jelas antara kaum. Tapi ini pendirian saya diri sendiri. Saya buat satu perbandingan antara Malaysia, Indonesia, Thailand dan Singapura. Dan saya katakan Thailand mempunyai orang Cina yang lebih ramai daripada Malaysia. Indonesia mempunyai orang Cina yang lebih ramai daripada Malaysia. Orang Singapura mempunyai Cina yang populasi dia adalah majoriti di negara itu lebih besar daripada komposisi Cina di Malaysia. Okey? Mana ada sekolah Cina sekarang? Di Siam mana ada? Yang ditaja kerajaan. Di Indonesia ada, di Siam ada, di Singapura ada, tetapi private swasta ataupun ditaja kecil saja. Malaysia ada. Saya rasa heran sampailah saya membaca sebuah buku daripada mendiang Lee Kuan Yew, iaitu Prime Minister Perdana Menteri pertama Singapura, dan beliau berkata memang beliau Presiden memulakan gerakan Singapura, untuk hapuskan sekolah Cina di Singapura. Dan apabila Singapura telah bergabung dengan Malaysia pada tahun 60-an, MCA lah yang buat jahat lah kononnya, dan mempertahankan sekolah Cina. Itu bukan saya yang cakap, dan kerajaan persekutuan terpaksalah mengakur kepada permintaan MCA untuk mengekalkan sekolah Cina. Itu bukan saya yang cakap, itu Lee Kuan Yew yang cakap. So Melayu boleh terima konsep vernacular. Melayu boleh terima konsep ada satu bangsa yang dibawa oleh British, seperti mana YB yang cakap tu, ada sikit kebenaran, bukan semua penipuan, dibawa British dan diterima sebagai salah satu bangsa di Malaysia. Mana dapat, I nak bagi satu example. Apa berlaku di India dan Pakistan pada 1946? Orang India tak boleh terima orang Muslim. Orang Muslim tak boleh terima orang Hindu. Dan mereka berpisah. 4 juta orang telah mati dalam pemisahan tersebut. 4 juta orang. Apa berlaku di Indonesia pada 60-an dan 1997? Pembunuhan ramai-ramai atas orang Cina. Kenapa orang Cina boleh jadi Perdana Menteri di Thailand seperti Thaksin Shinawatra ataupun adik dia Englak ataupun Somchai Rada-rada Sorayu bahaya ya ni. Tapi mereka boleh cakap bahasa Cina ke? Mereka ada nama Cina ke? Tak ada. Dia Hakka tau. Barack Obama boleh jadi Presiden United States America. Moyang dia berasal dari Kenya. Kalau dia sembah Tuhan Kenya, kalau dia ambil nama Kenya, dia cakap bahasa Kenya, orang Amerika akan lantik dia jadi presiden. Kalaulah seorang Cina, dia cakap bahasa Melayu, dia mengamalkan bahasa budayaan Melayu, dia beragama Islam, maka dalam perlembagaan persekutuan dia Melayu, Saudara Zamri, dan dia boleh jadi Perdana Menteri di Malaysia juga. So Malaysia apa gitu, yang nak menunjukkan orang Melayu ni resis? Kalau dia orang resis, kenapa apa yang apik Cina dapat di Malaysia ni dapat dinikmati oleh semua kaum Cina? Apa yang dapat kita nikmat di Malaysia ni, seluruh dunia punya Cina tak ada. Tak ada sebuah sekolah Cina tajaan kerajaan di negara mana-mana melainkan China, Hong Kong, Taiwan dan Macau. Malaysia juga ada. Begitu juga sama dengan sekolah rendah jenis kebangsaan Tamil. So dalam video tersebut saya diserang oleh kaum saya diri sendiri. Tapi masa serangan mereka tu tak tahu dia nak serang apa. Sebab saya cakap fakta. Sampailah ada akhbar punya editor tulis kolom 2-3 untuk support saya. Dia kata apik Cina, dia pakai nama saya. Cakap fakta. Yang kau serang dia tu, serang pasal apa? So siapa nak kata Melayu ni racist? Melayu is the most non-racist race in the world. Bukan lagi saya nak cakap Melayu is the most bekerjasama punya race in the world. Sorry, dia mungkin ada bawa penindasan sikit, tapi Frank Swettenham
Dalam buku dia, Frank Swettenham ni, dia pernah menjadi Governor General di Malaya. Dia kata sultan-sultan ni, Melayu ni, dia sangat senang untuk bekerjasama. Kalau British nak menakluki, dia first thing dia akan buat, di Myanmar dia buang raja, di India dia buang maharaja, di mana-mana tempat dia nak colonize tu dia buang raja dia. Tapi Malaysia tak payah, sebab orang Melayu sangatlah bekerjasama, sangat boleh menerima apa-apa saja. Itulah Melayu dalam sejarah, Melayu dalam fakta, dan Melayu dalam pandangan saya. Oh, luar biasa ya Malaysia ya. Unik dan tantangan dalam memelihara harmoni di Malaysia. Malaysia berusaha menduniakan bahasa Melayu. Tapi apakah semua rakyat Malaysia pandai berbahasa Melayu? Nah, jadi bagaimana pendapat kalian? Oke, seperti itu ya teman-teman. Ulasan-ulasan dari tokoh-tokoh Malaysia tentang apa itu sekolah China dan juga bahasa Melayu. Dan semoga Malaysia semakin maju lagi dan damai antar suku, yaitu suku Melayu dan suku China dan seluruhnya yang ada di Malaysia ya. Oke, salam dari Indonesia. Thank you. Assalamualaikum. Salam.